Lembaga Zakat Negeri Kedah LZNK menjadi agensi zakat pertama di negara ini yang mewujudkan pusat bekalan makanan bagi membolehkan golongan asnaf dan fakir miskin mendapatkannya pada kadar segera. Pusat tersebut diwujudkan sejak awal tahun ini di masjid-masjid di seluruh negeri. Fakhrul Razi Ismail di Baling Kedah meninjau keberkesanan pusat bekalan makanan itu. Pusat bekalan makanan merupakan projek Lembaga Zakat Negeri Kedah bagi memastikan seluruh rakyat negeri ini, khususnya golongan fakir dan miskin, tidak terputus bekalan makanan. Pada awal tahun ini, pusat bekalan makanan telah diwujudkan di daerah Baling dan Sik. Manakala pada pertengahan tahun ini, ianya dikembangkan ke daerah Padang Terap. Kebanyakan penduduk Baling, Sik dan Padang Terap merupakan penoreh getah atau mengambil upah menoreh. Alhamdulillah, dengan adanya pusat bekalan makanan fakir miskin ini akan dapat membantu mereka yang terputus bekalan pada bila-bila masa sahaja. Lembaga Zakat Negeri Kedah memperuntukkan RM2.5 juta untuk 150 pusat bekalan makanan di tiga daerah itu. Golongan asnaf boleh mendapatkan bekalan dengan menghubungi imam atau pegawai masjid yang diamanahkan bagi menyalurkannya. Kaedah untuk mendapat bantuan, mereka ini telah menyediakan, diberikan kupon oleh imam kariah masing-masing. Kena mereka ini datang ke sini, kita minta bantuan daripada pegawai masjid. Kewujudan pusat bekalan makanan di masjid sememangnya sesuatu yang cukup memudahkan golongan asnaf kerana mereka tidak perlu ke pejabat zakat untuk mendapatkan bantuan. Saya rasa satu cara yang baik ini, sebab apa? Dengan ada pusat bekalan makanan ini, kami yang kadang-kadang terputus bekalan makanan ini boleh mendapat bantuan. Saya tak terima kasihlah kepada zakat yang makanan kepada orang yang miskin kan. Dan kami terima kasihlah banyak bantu kami. Bukan kurangnya kita kata kadang-kadang orang kerja kampung ni bukan semua tentu kata income dia masuk direktori. Kadang-kadang dia mesti sesak mai anak sekolah dengan ujian. Bukan kurangnya kalau dia sesak teruk. Dia boleh main jumpa Tik Mak. Tahun depan, pusat bekalan makanan akan dibuka di 575 lagi masjid di seluruh negeri. Lembaga Zakat Negeri Kedah turut membuka ruang kepada individu atau syarikat yang ingin membiayai pusat tersebut. Laporan Fakhrul Razi Ismail bersama jurukamera Rosli Aziz untuk RTM.